Assalamualaikum, hai, saya Bibi Baharudin. So untuk mukbang hari ini kita nak makan roast samyang dengan seaweed. Okay, so kita ada 3 jenis seaweed kat sini. Pedas-pedas, kita ada yang big and kita ada yang tempura. So first kita buka yang pedas. Banyak. Mungkin tak habis sebab kita nak share. Kita buka yang original. Tempura. Okay, last sekali kita makan. Kita buka yang big. Oh, dia just satu sheet. Bismillahirrahmanirrahim. Tempura ni pun spicy. Sedap. Ini paling best. Macam mana nak makan besar ni? Buka ayam.
Tak lah. Terus samyang ni dia tak ada macam yang tabur seaweed tu kan. Bau perasan. Ni saya akan tinggalkan untuk my family.
So itu saja untuk mukbang hari ini. Thank you for watching and feel free to subscribe. Assalamualaikum.